Kakak hari nak update dekat you all semua Design baru masuk lagi kakak, Datin Seri, tapi yang ni versi lain daripada yang lain. Kakak tengok ni, Masya Allah, lawa semua sekali dengan tudung. Hari nak zoom satu-satu. Warna-warna yang ada ni warna burgundy. Lepas tu meh, tengok tu. Yang tu warna hijau kakak, warna hijau olive. Lepas tu kita ada warna dark purple. Yang ni warna dark emerald green. Yang ni warna macam merah-merah bottom. Last color warna brown. Ya Allah, semua lawa-lawa. Yang mana tengok video ni, kalau berkenan kakak masuk live sekarang ataupun you all terus PM je untuk lockkan dia mana you all nak. Harga murah sahaja kita nak bagi. Free postage, free COD lagi. Gitu. Warna pertama, warna hijau emerald green. Masya Allah, sangat cantik. Ni diamond tau. Tapi jangan risau, walaupun dia berdiamond, senang nak jaga, senang nak iron. Tukang jahit senang nak potong sebab kita dah buat siap-siap dah. Bahagian lengan, bahagian baju dah ada siap-siap dah. Next kakak, yang ni untuk warna dark purple. Masya Allah, cantik. Siapa komen dekat Hani sebelum ni? Mana dark purple? Dark purple ni kakak, dark purple dah masuk stok. Design Datin Seri. Kain dia lembut kakak, tak kecut. Warna dia sangat-sangat cantik, tak luntur. Warna brown. Nak kata dark brown pun bukan. Apa betul juga. Tapi nak kata warna, dia lebih ke warna golden brown lagi kan? Warna golden brown lagi, nampak tak? Masya Allah, cantiknya. Warna ni, warna jarang-jarang ada. Siapa pakai warna ni, automatic naik seri sayang. Warna dia kan, dia macam colour dark brown. And then dia mix dengan colour kacang merah. Olive colour, olive colour, olive colour. Masya Allah. Kalau perasan olive ni, nampak bunga macam seakan, tapi tak sama sayang. Ada seni-seni yang tersendiri lah. Yang ini bukan batik chalk. Warna biru kakak. Yang ni dia bersih macam ni. Dia macam tak berapa timbul sangat. Tapi kalau you all tengok depan-depan, cantik sayang. Yang ni kita bagi pulak dengan tudung. Nampak tak? Cantik ke tak cantik? Ya Allah, Masya Allah, lawanya. Warna dia semua lawa-lawa.